Kerajaan Negeri Perak akan menganjurkan ujian tilawah Al-Quran online. Jom ramai-ramai kita sertai. Jom kita ramai-ramai menyertai ujian tilawah Al-Quran online anjuran Kerajaan Negeri Perak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا صدق الله العظيم. Mohkoma kita sertai ujian tilawah online. Jom kita ngaji.